Ini pun salah satu isu yang ada juga berlaku. Kadang-kadang ada bakal-bakal pengantin dia salah faham. Dia sebut ke fotografer ambil gambar majlis akad nikah, tapi tiba-tiba ada naik pelamin, ada bersanding dan sebagainya. Bagi fotografer, bila sebut akad nikah adalah masa akad nikah tu, masa pengantin lelaki salam dengan Tok Kadi tu, lepas tu batai semayang sikit kan, salam ke, sahur cincin ke, bagi hantaran ke, sampai situ je. Kalau dah tukar baju, naik pelamin, waktu dah kira majlis bersanding, dah kira harga dah tambah dah, harga lain dah. Jadi kena ingat, kalau kita sebut majlis akad nikah, maksudnya masa akad nikah tu je. Kalau kita nak sampai bersanding, sampai outdoor, kena beritahu nikah, sanding, outdoor, 3 benda. Okey? Terima kasih.